Hai semua, so hari ni saya nak share dekat mana kita boleh tengok free listing yang kita dapat bila kita open shop kita menggunakan link 40 free listing. Okay, first of all korang pergi dekat bahagian listing. And then dekat bahagian atas belah kanan korang akan nampak button plus add the listing tu kan. And then kat tepi ni akan ada tulis free berapa-berapa. So yang free something-something ni lah tempat korang boleh tengok berapa listing yang korang dapat tu. Biasa bila kita baru mula buka kedai guna link free listing orang kan, so kat sini biasa akan tulis free 40 lah. Okay, and dia kata korang dah buka kedai korang guna link free listing kan, tapi benda ni tak wujud. First, maybe website Easy ni dia ada bug sikit, dia macam muncul lambat sikit benda ni. Tapi macam bila dah lama kan korang macam upload listing tu, still kena charge kan. Korang boleh terus contact Easy Support and saya akan share link dalam description box dengan comment box untuk korang tanya dekat Easy berkenaan issue ni. Bila korang tekan link tu kan, korang akan nampak macam ni paparan dia. Korang boleh tulis lah subjek ni 40 free listing. Lepas tu korang ceritalah masalah, saya buka kedai saya guna link 40 free listing tapi bila saya upload listing saya tu still saya kena charge. Tolong selesaikan issue ni lah, macam tu lah. Tulis dalam bahasa Inggeris, okay? And then kat bawah ni boleh isilah maklumat-maklumat yang mereka perlukan. So lepas dah siap isi tu korang boleh tekan send, nanti korang akan dapat reply lah. So tu saja perkongsian saya hari ni berkenaan kat mana korang boleh tengok free listing korang tu. Saya ada share juga apps yang sangat berguna untuk tarik lebih ramai customer ke kedai Easy kita, apps Save Samurai. So siapa-siapa yang belum tengok lagi video tentang Save Samurai, boleh tengok video tu. Dan saya ada share banyak lagi video lain tentang Easy, boleh check out playlist Easy Info di YouTube channel saya. And insyaAllah after this I will share more about Easy Info and also ada information dari kita info. So don't forget to like, comment and subscribe. Okay, bye.